Golik ke perbuatan kata ni perbuatan siapa ni? Hai bukan kawin ni kerana Allah ni. Allah Taala kerana suruh kawin pacung tekak dia ni. Ataupun suruh bunuh dia ni. Ataupun suruh apa harta dia. Golik ke duk berdali macam ni. Duk berpegang macam ni. Daripadanya umpama raja dan umpama orang besar-besar. Dia nak pegang baik ni. Ganun boleh dia saat ni tu. Nah, ambil harta demo tu. Ataupun pergi bunuh dia tu. Ataupun pergi pacu tekak demo tu. Ataupun pergi buat zoling demo tu dah. Maka ni golik ke duk berlaku masalah ni di umpama raja. Lepas tu duk berdalil kan boleh buat lagu ni. Ni kanak ke Allah Ta'ala su aku tu buat baik tu. Awak pesing tu kan. Bunuh dia. Rapah harta dia. Ataupun dogo bini dia. Yang bini demo ni jangan. Maka dia kena pada bini demo ni. Maka dia suruh askar sekarang. Kagak bagi takat ke bini demo ni. Maka dia dogo. Lepas tu dia royak demo ni kerana Allah. Boleh tak ni? Jawab kata lagu tu tak boleh. Tapi umpama raja orang besar-besar. Golik ke dia nak bersifat lagu tu. Dia nak berdalil lagu tu. Nak berpegang lagu tu. Ah, tengok. Tak kala kenapa dia berdali berpegang dengan hujah ini ataupun dengan ini hujah yang keji ni yang huduh ni ha, bila ia berpegang tak kala tu kait pada kata berpegang tak kala hendak mengzaling mereka itu berarti molek tak ada mudah mana tak ada payah mana tapi kena mikir tak kala hendak mengzaling nawak nyanyo iya Mereka itu umpama raja dan orang besar-besar. Dia kanak kinak zoling ke orang, nawak nyanyi ke orang, nawak menyakiti ke orang. Golik ia berdalil tak, ni kanak Allah ni. Ini iradat Allah ni. Ini teh kanak kuat baik ni. Bunuh keluarga dia, ambil bining dia, jangok-jangok. Ataupun rapah harta dia, ni kanak Allah ni. Golik ke duk berhujah macam ni, ialah orang-orang besar dan pula daripada raja-raja. Kenapa dia berdalil lagu ni? Ha tengok. Tak kalah hendak menzaling mereka itu akan orang atau hendak berzina. Ha kalau nak berzina dengan bini orang, apa dia tadi kanak tu hai bukan kanak kawin ni. Ha bukan nafsu ya. Oi tak leh lagu ni kecek lagu ni salah teruk weh. Ha misalnya orang besar-besar ke, orang debel-debel lah kampung kita tengok bini demo tu comel. Amak kau kita saat ni tu gigapo gi pegai bini dia ataupun su budak saat ni tu enggak gi piko bini yok rimah kita patu kita dogo kita berzina dengan bini dia royak demo tak gano boleh mulu zina dengan bini demo ha ni kerana Allah Taala ni iradah Allah Taala kena orang macam ni jawab lagu ni tak kena tapi golik ke orang besar-besar orang zoling-zoling orang kaya-kaya orang kedebel-kedebel umpama raja masalah golik ke dia nak pakai dengan hujan ni supaya negapo dia ha tengok payo apa hidup akal lagu ni. Ha deh. Dan sengko mereka itu, dia sengko. Ha sengko mereka itu umpama raja dan orang besar-besar. Ya sengko gimana? Akan lepas daripada ambilan Allah Taala. Ya sengko gitu. Gimana? Kalau ya gi kecek de mata gana mau berzina dengan bini dia tu ataupun merapah harta dia tu ataupun musuh dia mau berdiri dia tu. Ayat tak kerana Allah Ta'ala. Pasti dia kecek lagu ni ni. Kerana apa? Kerana dia kerana kena uya tu lepas daripada ambilan Allah. Apa ambilan Allah? Yakni daripada ambil siksa Allah Ta'ala ke atasnya. Gitu. Apa mana ambilan Allah? Yakni supaya we lepas daripada ambil siksa Allah ke atasnya. Ke atas seorang yang besar ataupun umpama raja ataupun umpama orang besar-besar. Supaya kan? Supaya you nak we lepas kata dia tu. Tak ada buat semua tu kerana Allah. Allah Ta'ala tak siksa lah dia. Sebab dia buat ni kerana Allah. Ataupun daripada iradat Allah. Sengelai Allah. Lepas tu dia pergi berzina. Ataupun dia pergi bunuh orang. Ataupun dia pergi caci orang. Ataupun dia pergi tuduh orang. Ataupun dia pergi apa, bedil orang. Maka tak salah lah dia. Sebab kerana apa? Kerana ni kerana Allah ni. Deh. Dan murkanya murka Allah. Ya kata lagu ni supaya ia lepas daripada murka Allah. Apa murka Allah? Yang ni lepas daripada siksaan Allah dan azab Allah Ta'ala. Maka jika menyertai kandimakan itu. Kalau menyertai dimakan itu ya ni kanak ke Allah Ta'ala. Dia matakan nama boleh berzina dengan orang tina tu. Ya tak kawin. Ni kanak ke Allah Ta'ala lah lagu tu. Tu kawin berzina ni. Pada mau tengok dia duk minum arak. Yang hantar ni kanak ke Allah Ta'ala ni kawin minum arak ni. Bukan kanak kawin. Kawin tak ada nak minum. Tapi kanak tu Dia duk kecek lagu tu
Duk kecek tak payah orang, duk sehat tak payah orang. Walaupun umpama raja ataupun orang zalim sekalipun, orang besar sekalipun, yang pergi duk kecek macam tu, lagu mana hukum dia weh? Kalau dia pergi pegang macam tu, ha, dia saat ni tu duk pergi gawa, duk pergi kecek macam tu, maka lagu mana hukum dia? Tengok. Maka jika menyertai kan dimakan itu, ha, dimakan mana? Dimakan kata gawa. Ha, ini hujah tu daripada Allah ni ni. Ha, dia berhujah kata ni kerana Allah ni. Maka jika menyertai dimakan itu, dimakan kata mana? Ha, dimakan tersebut daripada berhujah, ini kerana Allah ni. Dia berzina, dia minum arak, dia main judi, dia bunuh orang ni. Cama ni kalau dia pegang lagu ni, ha, lagu ni. Oleh menghalalkan, oleh menghalalkan umpama zoling dan zina itu. Faham tak? Jadi asalnya hakikat benar semua ni, baik dan jahat kelalai menyelih ngaji, maka mengajar, maka ta'lim ni, kita pegang letak katanya semua baik dan jahat ni makhluk Allah ni benar mungkin ni. Ahli sunnah wal jamaah kata mungkinung tu ada baik, ada jahat. Makna kata benda baik, benda jahat, semua itu disang oleh Allah. Itu dimengada oleh Allah, ditimbulkan oleh Allah. Tapi kita nak pergi berhujah berdalih, ketika kita buat maksiat, ketika kita berzina, kita minum arak, kata ni kerana Allah, ni tak boleh macam ni. Kalau kita pergi pegang lah ni, tak, ah, ni kerana Allah Ta'ala ni, kerana mau boleh berzina, oh Tuhan kan nak kau eh. Kerana apa mau minum arak, oh Tuhan kan nak kau. Kalau dia pergi berlaku berzina, pergi berlaku minum arak, pergi berlaku kan masalah bunuh orang, dia kata ni kerana Allah, hidup pegang lagu tu, makna kata dia mempahala umpama zalim, bunuh orang, ataupun berzina ni. Dan zina itu, nescaya kufur mereka itu, ha, jadi kufur eh. Asal sungguhnya jahat teh baik kerana kejahatan dan kebaikan semua daripada Allah, tak molek lu. Akidah kita, iktikad kita semua tu baik dan jahat daripada Allah. Lepas tu kita pegang tarot tu, tapi apabila berlaku kita minum arak, dia mau tanya mau minum arak ke Tuhan? Ai kawel minum arak, kawel jahat, nafsu kawel ni, duk lapar arak ni. Tapi dalam hati ya iktikad dah kata semua baik jahat tu daripada Allah, tapi tak ada gig kecek kata ya minum arak ni kerana Allah. Ha, nafsu ya jahat ya, tapi semua hakikat klik pada Allah. Ha, tu tak apa. Tapi apabila ya minum arak pak lewat tangan minum arak lah. Ha, ni kerana Tuhan ni. Ha, ni Tuhan kerana kawan sengelai Allah Ta'ala ni. Gidup kecek kau dah kopi, kecek tak apa lagi. Ni kerana Allah. Maka lagu ni ya tubik kau rupa tak. Memperhalalkan perkara yang haram jadi halal. Lagu ni kau. Kufrun fahuwa kafirun. Makna dia perhalalkan benda yang haram. Sungguh tak hakikat tu klik pada Allah. Allah mengada baik dan jahat itu. Tapi yang hidup pergi kecek tak pala gerak kecek kau dah kopi kecek kata pina tu. Rana Allah memin arak lah. Ha, ni kanak tu hei. Tu hei sengelain kawin. Kawin ni tak ada nak buat tapi tu hei lah. Kanak suka kawin buat. Kalau yang hidup pergi kecek macam tu, makna dia pahala perkara yang haram, wih jadi halal. Maka kufur jatuh jadi kufur lah. Ia ia sore ni. Herak ni. Ha, tengok sikit-sikit ya tu. Wal iyazu billah. Tengok tu. Ya tidak dah domai tu. Domai rohing dah abing ni. Dimangkian lagi ataupun dimangkian lagi. Apa dimangkian lagi? Yakni tidak harus kita nak berhujah. Ha, ini yang keji ataupun ini hujah yang keji ni. Gitu. Dimakian lagi, apa dimakian lagi? Yakni seperti pada pihak tiada haruh kita berhujah, ha, dengan ini hujah yang keji ni. Ha, tak haruh kita nak berhujah. Ha, kata apabila kita minum arak, ni Tuhan ni kanak ni. Apabila kita majudi, ni Tuhan ni kanak ni. Apabila kita berzina, ni Allah Ta'ala kanak. Tak boleh weh, tak boleh, tak boleh. Ha, tu anak. Dimakian lagi, yang tidur laki tu. Dimakian lagi, yakni seperti tiada haruh berhujah dengan ini hujah yang keji ni. Tiada haruh berpegang dengan hujah yang tersebut. Ha, tersebut saat ni lah. Mana? Ha, kata arak, Tuhan kandak. Zina, Tuhan kandak. Ha, bunuh orang, Tuhan kandak. Seumpama pada umpama raja orang besar-besar ni. Tiada haruh berpegang dengan hujah tersebut. Kemudian daripada mengerjanya, mengerja maksiat. Ha, apabila dia mengerja maksiat,
ngijakan dosa, ngijakan perkara yang derangka pada Allah, ia pegang kata ni kerana Allah. Lepas pada dia kerja jatuh berlaku dan kerja emosi ni, ia pegang dengan hujan ni, tak boleh. Bila kata tak boleh taruh ni, kait pada tiada haruh. Jika kosa ia, ia seorang yang mengijak maksiat, lepas tu ia berhujah kata ni kerana ke Allah ni. Ha, tengok, jangan perhatikan molek, tak ada mudah mana tu. Ha, perhatikan molek. Maka jika ataupun kait pada kata tiada haruf, jika kosa ia, niat ia, ia seorang yang mengijak maksiat dan berhujah kata ni kerana ke Allah ni, dia kosa ke? Akan lari. Ia nak lari. Ha, nak lari mana? Daripada hak, yakni daripada hak Allah. Ha, daripada hududullah, sakatan Allah kepada Allah. Ia nak lari pada batasan Allah. Misalnya ni, orang zina, ia kena apa? Hak ia. Hak ia kena godel 100 hutai dengan rotel. Lepas tu godel kena wikna di kulit. Fok zina, tak biasa kecak zina lagi, tak biasa kecak roti, tak biasa nikah lagi. Lepas tu dia jatuh zina, jatuh dengan petina ni. Raja Islam kena ambil rotel besar ibu kaki, nak pukul di tah belakang dia. Tengok hak tu baik dalam klik kan. Dia pukul puak dah, puak dah, puak, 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 puak. Kalau ada mata beti lu, beti lu. Kali selak beti lu. Nanti hingga selak, rotel pula. Rotel kena 100 garwa besar ibu kaki. Lepas tu godel mik daripada tekak sup kaki. Puak, puak, puak. Lepas tu fok godel tu kena katuk mata. Lepas tu fok kelang, kelang, fok besar-besar. Godel kena wik kena dengan kulit. Puak, puak, puak. Lepas tu dia mobilet. So, satu, dua Indonesia aku ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, ni, tujuh, lapan, sembilan, puluh. Ya tak agak. Ha, berhenti tu. Kalau orang yang tumuk teher tak boleh sakit. Nah, berhenti tu. Ya hingga sakit godel pula. Tapi ya ni ya buat maksiat, ya berzina. Ya tak biasa kecak roti lagi, tak biasa nikah, tak biasa bini. Gib zina satu para puan. Ya kena godel 100 hutai. Pasti nak lari pada hak tu hai tu. Dawa, kena godel 100 hutai tu, ya nak lari. Ya tak ni kanak Allah kawin tak ada nak berzina, tapi tu hai kanak kawin weh. Nak lari pada hak tu. Nak lari pada godel tu, pukulan 100 hutai rotel tu. Ya nak lari pada pukulan 100 hotel tu, maka dia tak ning kawe berzina bukan kanak kawe, kanak tu hen we kawe berzina supaya nak lari pada hak ataupun takzir. Gapo takzir? Ya ning mempermalukan. Ha, ya nak lari pada permalu. Kerana supaya orang curi. Ha, orang curi ni kajo eh ataupun masalah berzina. Kajo el tok mik panggil orang ramai setengah padah. Panggil orang ramai di tengah padang pakak mari tengok belakang. Dia ni curi weh. Ha, curi tapung mula-mula tu nah. Tak ada kak tangan je. Mempermalu. Permalu di tengah padang. Ikatkan ni pencuri. Pencuri heret dengan kereta lembu. Jamin dulu. Kereta kudala ni heret dengan kereta nah. Kereta kupai ke kereta apa tak apalah. Kereta kabak nah. Heret di tengah bandar. Harong di tengah bandar. Ha, ni pencuri, pencuri, ya, tapi pencuri. Ikatkan di pala lagi, perawang ngapikat lagi mempermalu. Pahaya saat ni nak pelepah diri dia daripada mempermalu, dia kata ni kerana Allah ni. Tazir mempermalu daripada pihak kerajaan. Ha, sebab kita kalau kerajaan Islam kan, mau kita ni kerajaan Islam misalnya. Ha, apabila dia ni khat tangih, dia ni curi, dia kena khat tangih. Lepas tu kalau dia ni tak ada kata saya khat tangih lagi. Kaji atau tak apalah, tak ada kena khat tangih, tak siapa hak khat tangih. Round. Round dalam kedai kawasan ni, wakok kau jalan ni. Ni pencuri weh. Pencuri, perawak pikap pun je. Ni muka beg ni weh. Bahaya nak lari daripada permalu dan takzir tu, ya royak tahu ni kerana Allah ya curi ni. Haa, tu dia tengok. Dengan sebab dosa itu, dengan sebab dosa, maka jika kosak ia, ia seorang. Ia kosak gana weh. Kosak kata, ini kerana Allah perbuat terjahat yang ni. Kosak apa? Akan menegah curca at orang atasnya, atas seorang. Ha, kalau dia tu kosak kata nak lepas dia mau curca. Ha, bukan kata dia kosak tahu perlaku maksiat ni. Kerana Allah tak ada ayat. Tapi ayat kata kerana Allah supaya nak lepas daripada orang curca dia. Orang celah dia. Orang maki dia. Orang kata dia. Ha, dia kata ni kerana Allah ni kuat pun bukan kerana aku. Ha, nak lepas pada curca eh. Boleh ke tak boleh? Jawab kata boleh. Maka harus baginya bagi seorang berhujah dengan demikian itu. Demikian kata ini perbuatan ni kanak ke Allah boleh. Ha, dia nak berhujah lagu tu.
dan tiada haruh baginya bagi seorang itu, tidak haruh bagi seorang redha dengan maksiat. Ah, ya nak redha tak leh kata ni maksiat ni, ya redha kata ni daripada ni lah. Ah, ya redha, ya puas hati tak maksiat jatuh pada dia. Ha, kanak ke Allah tak apalah, ya sila klik kepada kata Tuhan yang menerima. Tapi ya nak redha, ya saat ni tu nak puas hati, dia nak suka dengan maksiat tu tak leh. Misalnya gini ah. Misalnya kita minum arak. Sungguh hakikat baik tak baik tu daripada Allah. Tapi kita nak redha dengan perbuatan kita nak minum arak ni tak leh. Ha, kita tak arak ni molek ni, arak ni comel ni. Kita reda. Kalau kita reda dengan maksiat, maka maksiat pula sekali lagi. Jadi kalau kita duk minum arak dengan kawan go, kita tahu ni tak boleh minum arak ni, Tuhan marah ni, haram ni. Boleh duk minum tapi royak tu haram. Kita tak reda dah. Misalnya kita pergi masuk dalam kelab, kita tak ada nak minum arak, tapi kawan go kita nyegi boh capur dengan air kola. Kita tak puas hati. Kita tak suka pada maksiat ni, tapi kita pergi minum dah, tapi kita tak reda. Makna kata reda maksiat, ya maksiat pula. Sebab tu kita tak boleh reda. Ah, makna tu kita pergi berlaku maksiat, tapi hati kita tak suka pada maksiat ni, hati kita tak puas hati ni. Sungguh kata kanak ke Allah, tapi kita tak reda dan tak puas hati, tak suka pada maksiat. Ha, baru tak apa. Tapi kalau kita pergi reda pula pada perkara maksiat tu, ia jadi maksiat pula sekali lagi. Jadi dua lapis weh. Dan jika adalah ia dikanaki oleh Allah sekalipun, walaupun maksiat tu dikanaki oleh Allah Ta'ala sekalipun, gapa sekalipun, yakni maksiat itu daripada pihak Allah dan dikanaki oleh Allah, walaupun gitu pun tak boleh kita nak reda dengan maksiat itu sekalipun, apa sekalipun, yakni tak boleh kita nak mereda maksiat tu. Tak ada idea maksiat, kita nak suka maksiat tu tak boleh. Adana sekalipun, yakni tak boleh kita nak suka dengan maksiat itu. Daripada keadaannya, daripada pihak keadaannya, nah, keadaan maksiat tu, kita tak suka maksiat tu tuju mana. Daripada pihak keadaannya, keadaan maksiat ni ditegah. Ha, ditegah lah. Yakni ditegah oleh syarak dan ditegah oleh Allah. Hak tu kita tak kenianya. Hak tu kita tak setujunya. Mana? Tuju maksiat tu perkara yang ditegah oleh syarak, ditegahkan oleh Allah. Daripadanya, daripada maksiat. Ha, kita tak kena tahu minah. Dia mau tanya, kata mu reda ke tak dengan minah arak? Aku tak reda. Mu tak reda kok mana? Kebagi-bagi tu tak kena ni. Gana mu tak reda curi? Sebab aku tak kena kepada curi. Sebab apa? Sebab aku tak reda. Sebab perkara ni Tuhan tak kena. Tuhan marah, Tuhan tegur. Di dalam Al-Quran mana Tuhan sebut? Wasari'u, wasariku, wasariqatu, faqta'u aidiyahuma. Tuhan sebut dah dalam Al-Quran tu tak boleh curi. Aku tengok, aku tak reda dengan curi ni teman-teman mana. Masalah bertetek kata benda ni Tuhan larang. Benda ni syarak larang. Bukan aku tak kena tuju mana, tuju kot tu kot ni. Aku tak kena, tak reda dengan maksiat bertetengir pada pihak keadaan ia tu perkara hak yang Allah Ta'ala larang. Kalau ia tu perkara Allah Ta'ala kena, aku kena tu kau. Tak, tak kena nisbah kepada mana kita silap. Sebab kata dia tu perkara yang Allah Ta'ala larang. Mana? Arak, Allah Ta'ala larang. Lepas tu, gapo curi, Allah Ta'ala larang. Berzina, Allah Ta'ala larang. Makan reba, Allah Ta'ala larang. Lepas tu mengupak, Allah Ta'ala larang. Lepas tu kita kecek sia-sia, Tuhan tak kena. Lepas tu kita tak kena maksiat tu tuju mana? Diri maksiat tu. Diri Tuhan tak kena tu. Diri Tuhan tegah tu, ku tak kena kau dalam maksiat tu. Bukan kata tak kena atau maksiat tu asalnya Tuhan jadi. Ha, di sebuah hak Tuhan jadi tu, aku tak ada tak kena. Hak tu aku reda. Tapi di diri maksiat bagi Tuhan tegah tu, aku percinya. Ha, sikit angin tu, tengok. Sikit angin tu. Kerana bahasa reda dengan maksiat itu, maksiatun pula. Reda dengan satu maksiat, jadi maksiat pula. Makna kita kerja maksiat, lepas tu kita reda pula dengan maksiat. Jadi beripung dua dosa. Faham tak ni? Jadi petindih ni. Mula kita minum arak dah. Ha, berdosa dah sekali. Lepas tu kita tahu arak ni tu helah kalau kita minum arak ni. Lepas tu kita puas tinggal minum arak. Kita setuju dengan minum. Jadi satu dosa pun dah. Orang panggil ar-ridha bil maksiyah fahuwa maksiyatun. Reda dengan maksiat, ya jadi maksiat pula. Supaya Tuhan sebut lah kerana nurun ala nur. Cahaya di atas cahaya. Cahayup. Sinar. Hak ni dosa. Dosa dah. Kau tambah dosa. Ha, tengok dah. Aha, tu. Dan wajib reda dengan maksiat
daripada pihak keadaannya, keadaan maksiat, ia maksiat dikandaki Allah Ta'ala kerana bahasa reda dengan hukum Tuhan yang muhtajalla wa'ala. Ha, tengok. Tak kalah. Bahasa iradat. Iradat ni apa? Kehendak. Sengelai. Allahu Ta'ala. Jadi tuju mana tengok? Banyak berdalil dan berhujah oleh umpamu raja dan orang-orang besar daripada wuzara dan umara. Wuzara pembesar-pembesar yang duduk dalam kota daripada umara-umara, daripada pemimpin-pemimpin yang ada dalam kota raja pada waktu dan masa mereka nak mengijau maksiat. Daripada raja sendiri, daripada umpama raja dan pembesar-pembesar, daripada umara, wuzara, menteri-menteri pada waktu dan masa mereka nak rijaukan maksiat ataupun menzalimkan orang lain, mereka pakai kaedah ni berdalil dengan hujah ni gara apabila berlaku suatu maksiat seperti berzina ataupun bunuh orang, maka jawab mereka itu ini kerana Allah. Ha, ni banyak daripada umpama raja. Dia duk berdalil macam ni, dia duk guna dengan kaedah ni. Ha, dia mata rana boleh bunuh dia tu. Ha, ni kerana Allah Ta'ala ni. Rana boleh berzina dengan dia tu. Ha, ni kerana Allah Ta'ala. Maka mereka kata macam ni supaya mereka untuk nak lepaskan diri daripada ambil salah Allah dan ambil azab dan merkaan Allah. Mereka katanya supaya mereka kata ibasa lepas ni daripada azab Allah ni, lepas daripada siksaan Allah. Itu mereka duk berpegangnya kerana Allah dan segala Allah. Maka jawab mazhab al-sunnah tidak harus berpegang dengan dalil dan hujah macam ni. Tapi banyak berlaku pada umpama orang kedebe-kedebe dan orang besar-besar dan orang raja kata tak buat, buat jahat tak salah, berzina tak salah, minum arak tak salah, bunuh orang tak salah. Kerana apa? Kerana ni kehendak Allah. Lepas tu mereka kata ni kehendak Allah, mereka untuk nak mempelepaskan diri daripada ambil salah Allah dan pula azab Allah Ta'ala. Ha, ni banyak kayaknya dah. Lepas tu kerana apa tidak harus berhujah yang keji ini dan berdalil semacam ini? Kerana tengok satu, apabila berhujah kata kanak Tuhan pada mengijau maksiat serta kita suka pada maksiat, maka pertama kita reda dengan maksiat, maka jadi maksiat itu dah maksiat pula satu lagi. Kerana kaedah ar-ridha bimaksiatin fawa maksiatun. Kita buat hijau maksiat dah, misalnya kita minum arak dah. Pada mau tanya temu reda dah. Oh, kau puas hati dah. Ni kerja Allah Ta'ala. Lepas tu puas hati tak, suka tak, suka. Lepas tu pun tak ada rasa becik sikit apa kata ni benda tu hal arat. Tak. Lepas tu dia minum arat tu berdosa dah sekali. Lepas tu dia pergi puas hati, pergi reda pula dengan benda maksiat tu. Dia jadi timbul maksiat satu lagi. Dia timbul maksiat satu lagi. Tapi kalau kita minum arak dah, dia tanya, mau becik tak arak ni? Oh, kawan becik. Sebab apa mau becik? Ni bukan arak tu helare. Walaupun kawan sudah minum, tapi kawan becik pada kerja air ni. Kenapa? Kerana ni kerja tu helare. Syarok lare. Syarok tegah. Ha, kalau duduk tarak tu, maksiat dia buat dah tu, dia tak bertambah jadi maksiat. Dia sekadar tu ya. Tapi kalau dia buat maksiat dah, minum arak dah, dia mau tanya, mau puas hati tak minum? Oh, sedap sungguh minum arak. Oh, puas hati. Kerana okay, Allah Ta'ala tak ada kawan. Puas hati. Mau reda? Oh, reda. Puas hati tak? Puas hati. Suka tak pada minat arak? Suka. Mereka tak ada peci sikit ambuk pada minat arak atau tu hal arak? Tak. Jadi timur satu maksiat pula. Berdosa satu lagi pula. Dah. Aha. Dan kedua, masuk dalam mahalah. Kalau kita duduk setara tu masalah, kita memperhala perkara yang haram. Apabila kita perhala perkara yang haram, maka jadi kufur kita dan murtadun dan kafir kita. Ingat mula. Kita buat maksiat. Mereka tak ada peci sikit ambuk? Tak. Kenapa tu hal kandang? Pasal kanak, kanak, orang kahwin pun kanak semua tu eh. Pasal kahwin pun kena. Namun tak ada masa peci kot, tak ada peci. Maka tika ni yang masuk dah pula dalam kapal. Di dalam kaedah kita mempahalakan perkara yang haram. Apabila kita pahala perkara yang haram, ia jadi kufur pula tika ni. Bukan kau datang merosok, jatuh ugamu. Mabuk wal-iyazubillah. Adapun kalau kita reda dengan maksiat daripada keadaannya, suatu perkara yang Allah Ta'ala menjadi menimu, maka ini haram. Kalau kita pergi maksiat kita berlaku dah ni, sungguh kita tak kena perkara yang Allah Ta'ala larang. Tapi tak ada rana nak buat, tak payah udaya. La haula wa la quwata illa billah. Tidak payah udaya. Aku nak helau daripada maksiat kepada Allah. Tak ada payah udaya. Tak ada cari jalan. Nak lari jalan tak boleh, cari jalan tak boleh. Tak ada payah udaya. Aku nak lari pada maksiat pada Allah. Ha, deh. Aku tak ada nak. Tapi kan nak ke Allah Ta'ala. Tapi mu reda tak reda. Ha, maka tak ada payah udaya. Semua tu kerja Allah Ta'ala timur ngara. Allah Ta'ala menimu maksiat itu. Allah Ta'ala lah mengada. Ha, maka kalau kita ingat lagu tu, hak tu diharuhkan. Ada pun kanak-kanak maksiat tu nafsu kita semata-mata. Tapi sungguh kata kanak Allah,
Tapi hak nafsu kita kanak tu tak comel. Nah, tak comel. Semua perkara baik dan jahat ini sekara apa? Hari kita ingat kata ning dan Allah Taala takdir dan Allah Taala yang menimbul daripada maksiat itu. Ha, kita pegailah hati kita dah. Kalau kita ingat maksiat tu dari keadaan Allah Taala tu menimu, kita reda pada tu, reda macam tu. Hak tu tak ada puas harap. Tapi kita reda kata nana, dan mata maksiat ni mereda. Ha, reda pada pihak mana? Nisbah pusila kata ini kejadian Allah. Tapi aku tak reda dia tak ini maksiat perkara yang ditegak oleh Allah. Hak tu ku tak reda. Faham? Reda tuju kata Allah Ta'ala menjadikan dia. Misalnya minum arak majudi, Allah Ta'ala menimuh. Tapi ku tak reda tuju kata dia satu perkara yang ditegah oleh syarak. Hati kita di situ, kita tak salah. Mana payah tak? Payah jadi selit sikit halus tu. Maksiat, kita sila, kita mikir, kita nampak sebelah balik kata ini satu perkara Allah Ta'ala lari. Kita tak reda, kita peci. Beci pada maksiat tu, beci pada minum arak, beci pada curi, beci pada berzina. Ingat kata benda ni Tuhan lagi. Syarak lagi. Tapi ingat pula sebelah lagi kata ning satu perkara yang Allah Taala menjadi ni, sama ada baik dan jahat Allah Taala menimu ni kerana Allah ni. Ha, kalau kita reda sebelah tu, itu tak jadi salah. Ini perbuatan Allah, kita reda. Jatuh tak kita berzina, jatuh tak kita minum arak, ini perbuatan Allah. Kita reda, kita puas hati. Ingat tak ni perbuatan Allah tu tak apa. Tapi kita pergi reda kata ni perbuatan Allah Ta'ala tegah. Kita becilah tika ni. Ha, sila sikit. Sila kata ni hak tu helari. Kita beci, kita tak reda. Pas kita sila tepkara ni tu hel menimu, tu hel menjadi. Kita reda. Hak tu tak ada apa. Sila pergi mari tu. Ha, sila tu, sila tu. Sila kata, ha, minum arak tu helari. Kita beci, kita tak reda. Kalau kita reda, timbul maksiat pula satu lagi. Tapi kalau kita ingat tak, berlaku dah maksiat dah kita minum arak. Ni Tuhan menjadi, ni Tuhan gawa. Tuhan menimu ni, kita reda dengan keadaan Tuhan menimu. Hak tu tak ada masalah. Hak tu dia panggil kena. Hak tu dia panggil sahih dan betul akidah kita. Dah. Ha, lepas tu dan tiada boleh reda maksiat daripada pihak keadaannya suatu yang ditegak oleh Allah. Ha, ni kita tak reda. Ha, dia suatu perkara yang di Allah Ta'ala larang. Suatu perkara yang Allah Ta'ala tegah. Aku tak kena weh. Kerana benda ni Tuhan tak reda. Benda ni benda apa? Benda Tuhan larang. Ha, supaya tak semaya. Kita tak semaya. Hak ni kita beci. Orang tak semaya kita beci. Kerana apa? Kerana tak semaya Tuhan larang. Hak Tuhan suruh, suruh semaya. Lepas tu kita tak semaya. Oh, aku tak kena kepada tak semaya. Kerana apa? Tuhan larang. Ha, sekat tu dulu. Kamu dia kata, Wallahu'alam. Gertinya tu dulu dah.